Boleh. Assalamualaikum, selamat pagi, salam sejahtera, dan salam Kampus Rahma kepada semua pelajar, ibu bapa, guru-guru yang sedang menonton program kita pada pagi ini. Selamat datang ke program STEM Speaker Series Anjuran New Science dengan kolaborasi MyStem Ambassador University Malaysia Sabah. Kepada mereka yang baru sahaja mengikuti STEM Speaker Series New Science, Anjuran New Science dengan Series New Science, program ini bertujuan untuk menyampaikan topik-topik STEM, yaitu sains, teknologi, kejuruteraan, dan matematik yang unik dan menarik yang dikubal khas oleh subjek meta expert bagi setiap bidang yang bertujuan untuk meningkatkan minat pelajar, guru, dan community untuk menjuburkan diri dalam bidang STEM. Dimaklumkan bahwa untuk sesi hari ini, e-sijil akan diberikan kepada pelajar sekolah dan pelajar Universiti Malaysia Sabah. Tetapi untuk mendapat e-sijil, pelajar perlu isi borang kehadiran pada akhir program ini. Oleh itu, pelajar sekalian dimintalah untuk bersama kami sehingga program ini habis. Sekiranya terdapat sebarang persoalan kepada pihak penceramah, boleh diutarakan dalam kotak chat pada sebelah kanan YouTube Live ini atau dan soalan itu akan kami kumpul dan akan jawab pada sesi akhir nanti. Tanpa membuang masa, bersama-sama kita pada pagi ini adalah Encik Daud bin Awang yang merupakan Ketua Stesen di Pulau Layang-Layang di bawah Jabatan Perikanan. Sebelum program bermula, izinkan saya memperkenalkan terlebih dahulu biodata beliau. Encik Daud bin Awang memperolehi ijazah sarjana muda dalam kepujian sains perikanan marin di Universiti Putra Malaysia, Sedang Selangor pada tahun 1995. Beliau menceburi aktiviti menyelam sejak tahun 1989 dan dianugerahkan sijil menyelam peringkat Master Diver pada tahun 1995. Beliau mula berkhidmat dengan Institut Penyelidikan Perikanan Sarawak, Jabatan Perikanan Malaysia sebagai pegawai penyelidik pada tahun 1996. Seterusnya, beliau berjaya mendapat beasiswa Kerajaan Belgium untuk meneruskan pelajarannya di dalam bidang ecological marine dalam bidang ecological marine management peringkat MSc di Brugge Universiteit Brussels, Belgium pada tahun 2002. Dan pada tahun 1996 sehingga 2000, beliau ditugaskan oleh Jabatan Perikanan Malaysia dalam menjalankan penyelidikan mengenai sumber perikanan di Sarawak dan Lombok. Seterusnya, beliau bertugas sebagai Ketua Unit Terumbu Karang di Institut Perikanan pada 2007. Beliau telah menerima dua kali penghargaan dalam daripada Jabatan Perikanan Malaysia pada tahun 2019. Dan beliau telah dilantik sebagai Ketua Stesen Penyelidikan Marin Pulau Layang pada 2008 hingga kini.
bangsa persilakan untuk yang bertajuk Coral Garden dan pemulihan terumbu karang di Pulau Layang-Layang. Dipersilakan Tuan. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Boleh dengar semua? Okey, untuk memulakan pembentangan saya ni, mungkin moderator boleh mainkan video untuk mendapatkan gambaran bagaimanakah bentuk terumbu karang di Pulau Layang-Layang ni. So, boleh klik video video time 19. Okay, next. Okay, saya nak terangkan di manakah kedudukan Pulau Layang-Layang ni. Pulau Layang-Layang ni dia berada di Laut China Selatan, okay. Dia berjarak dia 170 batu nautika daripada Kota Kinabalu atau bersamaan dengan 340 kilometer lah daripada Kota Kinabalu, dan boleh untuk pergi ke pulau lain-lain ni kita boleh menggunakan sama ada menggunakan kapal laut dengan jika kapal laut tersebut dengan kelajuan 10 knot kita boleh sampai ke pulau layang-layang dalam jangka masa 18 hingga 22 jam. Sementara itu kalau kita menggunakan Mustwing dengan ATR-72 ia mengambil masa 45 hingga 50 minit. Next. Okey, terdapat 13 tempat menyelam di Pulau Layang-Layang ni dan attractive coral dengan ikan-ikan pelagic yang tuan-tuan dan puan-puan tengok tadi kelihatan pada awal tadi video yang telah dibentangkan yang telah dipamerkan. Kita boleh nampak sekumpulan ikan dan tempat yang paling famous untuk terkenal untuk Pulau Layang-Layang ni adalah kewujudan U-Tukul ataupun Hammerhead yang tuan-tuan tengok tadi dengan blue water ataupun visibility air yang amat amat terang. Saya boleh katakan visibility ataupun air ketembusan cahaya di Pulau Layang-Layang ni melebihi tahap daripada Pulau Sipadan. Dan pulau ni mempunyai panjang 7 kilometer dengan lebar 2 kilometer. Next. So, beginilah bentuk Pulau Layang-Layang. Okay. Dia punya landasan tu, landasan kapal terbang yang tuan-tuan dan puan-puan tengok tu, dia punya panjang adalah 1.4 kilometer dengan lebar pulau tersebut, tanah tersebut 200 meter sahaja. Dan keseluruhan terumbu ni
mengikut sumber plan Malaysia, Jabatan Perancangan Bandar dan Desa 2019 mendapati keluasan terumbu ini adalah sebesar 1092.41 hektar. Yes, next. So, beginilah keadaan Pulau Layang-Layang. Tekan enter spacebar. Terdapat tiga entiti di kawasan Pulau Layang-Layang ni, iaitu satu atap yang berwarna coklat tu adalah resort. Manakala atap yang berwarna merah tu adalah milik Jabatan Perikanan Malaysia, iaitu Marine Research Station Layang-Layang. Dan atap yang berwarna biru tu kepunyaan TLDM, Tentera Laut Diraja Malaysia. So cuma ada tiga entiti yang terdapat di pulau ini. Next. So beginilah keadaan kedudukan Pulau Layang-Layang di kawasan gugusan Semarang Api Hijau. Terdapat empat buah terumbu lagi di kawasan berdekatan dengan Pulau Layang-Layang. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kawasan ini masih lagi dalam pertikaian, ya, masih dalam pertikaian lagi, iaitu di kawasan kawasan Spadli. Okay, next. Okay, next. So untuk pengenalan Marine Research Station ni, stesen penyelidikan Pulau Layang-Layang ni, kemudahan asas yang terdapat di Pulau Layang-Layang ni adalah seperti mungkin moderator boleh tekan. Next. Next. Quarters, office, store dengan bengkel pukat. Okay, next. So, kemudahan asas yang ada adalah kemudahan air tawar, elektrik sepanjang 24 jam yang kita perolehi daripada pihak tentera. Kita juga mempunyai connection internet 3G sahaja, dan GSM coverage, iaitu Celcom sahaja yang boleh digunakan di sana. Dengan penginapan untuk perikanan ini, kekuatan anggota yang boleh masuk di kawasan stesen penyelidikan ni adalah seramai 8 orang. Okay, next. Next. Okey, beginilah keadaannya. Kita juga mempunyai makmal basah dan gelanggang-gelanggang basketball. Okay, next. So, beginilah keadaan keluasan stesen penyelidikan perikanan di Pulau Layang-Layang adalah sebesar 15,000 meter persegi yang berwarna hijau. Okay, next. So ada
kemudahan-kemudahan yang lain yang terdapat di pulau lain-lain adalah Jabatan Perikanan mempunyai bot kerja BK Maming. Kita juga mempunyai forklift, bot kerja kanai dan stok untuk menyimpan alat-alat barang-barang penyelidikan. Okay, next. Juga mempunyai bengkel pukat dan bilik sejuk untuk penyimpanan baja-baja ikan ataupun ikan basah. Okay, next. Kajian yang pernah dijalankan di Pulau Layang-Layang ini adalah salah satunya adalah penanaman pokok bakau. Namun begitu gagal kerana kawasan saya difahamkan untuk pokok bakau ni dasar haruslah mempunyai 25% lumpur. Memandangkan Pulau Layang-Layang ni 100% adalah pasir, maka pokok bakau dia tak boleh tumbuh di kawasan ini. Okay, next. Okay, kita juga pernah menjalankan kajian penyu. Okay, penyu yang mendarat di pulau ini adalah jenis penyu hijau, penyu agar atau dikenali sebagai nama saintifiknya Chelonia maidas. Dan musim pendaratan dia adalah berlaku pada awal bulan 10 hingga bulan Disember. Okay. Total hatchery kita juga mempunyai, next. Kita juga mempunyai total hatchery dan anak-anak penyu ni bila dah besar kita akan lepaskan di pantai lah. Okay, next. Kajian yang pernah dijalankan adalah penternakan aquaculture dan kajian ini telah kami jalankan pada tahun 2007. Ikan-ikan yang kita buat kajian di sini adalah seperti ikan maming, dikenali sebagai ikan Napoleon ras, tiger grouper, barramundi cod dan red snapper. Next. Beginilah bentuk hatchery yang pernah kami buat pada tahun 2007. Okay, next. Dan kita juga mempunyai tangkar separa tenggelam atau dikenali submersible cage culture yang telah kita install di kawasan Pulau Layang-Layang ini pada 28 Ogos 2007 dan sangkar separa tenggelam ni merupakan sangkar yang pertama, yang paling pertama dan terbesar di Malaysia. Dan dengan saiz ikan 1 kilo kita boleh kita boleh muatkan ikan-ikan ni dalam sangkar ni dengan kuantiti 70 hingga 100 tan. Okay, next. So kita juga mempunyai cage culture untuk semayan benih-benih ikan. Okay, next. So ini merupakan penerbitan yang kami hasilkan daripada sejak tahun 2004 sehingga kini. Okay, next. Kita sebenarnya juga mempunyai kerjasama dengan BMRI, okay, Borneo Research Marine Institute daripada untuk 2 tahun, iaitu tahun 2020 hingga 2021. Okay, next. Dan untuk makluman,
apa-apa penyelidikan saintifik marin untuk penyelidik tempatan dengan luar negara, semua penyelidik pemohon yang bercadang untuk menjalankan aktiviti penyelidikan di Pulau Layang ini haruslah mengemukakan permohonan terus kepada Majlis Keselamatan Negara, kerana pihak berkuasa yang mengawal aktiviti keluar masuk di Pulau Layang-Layang ini adalah di bawah Majlis Keselamatan Negara, yang mana untuk penyelidikan saintifik ni kita hendaklah merujuk kepada Akta Zon Ekonomik Eksklusif 1984, juga dengan termasuk dengan Akta Perikanan 1980, Akta Perikanan 1985. Yes. Dengan ya. So apa-apa kita boleh emailkan borang yang lengkap kepada BBKM mkn.gov.my. Okay, next. Okey, untuk rancangan Malaysia ke-12 iaitu bermula daripada tahun 2021 ni, kita memberi tumpuan kepada kajian terhadap empat buah terumbu yang tadi yang saya sebut tadi, iaitu terumbu ubi, terumbu peninjau, terumbu mentanani dan terumbu siput, termasuk Pulau Layang-Layang. So, itu adalah fokus kita untuk menjalankan kajian pada 2021 hingga 2025. Dan untuk Pulau Layang-Layang ni kita buat kajian untuk tukun tiruan dan pemulihan terumbu karang, iaitu kita Jabatan Perikanan memperluaskan lagi tanaman koral di Legun Pulau Layang-Layang. Next. So inilah terumbu-terumbu yang saya sebut tadi dan dengan jarak dan kedudukan dia. Dan benda ni kita akan buat setiap tahun satu terumbu. Mungkin tahun depan, tahun 2022, kita akan bermula dengan kajian di terumbu ubi, dan terdapat satu stesen Navy di sana, stesen TLDM yang dikenali sebagai uniform. Okay? Uniform TLDM. Dan kemudian kita pada tahun 2023 kita akan pergi ke stesen Mike TLDM, iaitu terumbu mentanani, dan tahun 2024 kita akan pergi ke stesen Sarah terumbu siput, dan seterusnya 2025 kita akan pergi ke terumbu peninjau, iaitu stesen Papa. Next. So stesen penyelidikan marine Pulau Layang-Layang Perikanan ni kita telah telah watakan sebagai pusat karang negara, dan kita telah hasilkan satu blueprint. Kita telah hasilkan satu blueprint pusat penyelidikan dan pembangunan karang negara. Okay, next. So beginilah keadaan terumbu Pulau Layang-Layang, dan kita setakat ini untuk tukun tiruan kita mempunyai 300 unit. Okey, kita mempunyai 300 unit. Stesen yang terdekat adalah berjarak 0.7 km dan dengan mempunyai sebanyak 100 unit tukun berbola. Kita guna tukun berbola, dan pada stesen nombor 2 dengan jarak 2.4 km kita letak sebanyak 200 unit tukun berbola, tukun tiruan. Okay, next. Okay, next. So, pada tahun 2006, beginilah keadaan di Legun, di dalam Legun Pulau Layang, macam pasir putih je. Di belakang tu kita kelihatan, di atas tu nampak gelap, itu ada merupakan bot. So bot tu dia labuhkan tukun, kita buat supaya kita memulihkan kawasan kawasan ini. Dulu tahun 1980-an kawasan ni banyak koral, tapi disebabkan pembangunan pesat di Pulau Layang-Layang ni, maka koral-koral ni mengalami kehancuran. Dan bila saya ditugaskan di Pulau Layang pada tahun 2006 ni, saya dengan pasukan saya mengambil inisiatif untuk memulihkan kawasan ini.
Jadi kajian pertama yang kita buat adalah dengan meletakkan tukun-tukun di kawasan ini. Next. So inilah keadaan tukun berbola yang kami letak bermula daripada 16 April 2005, okay. And then pada 23 April 2017 baru kita boleh tengok, kita boleh nampak keadaan tukun tersebut. Dan sekarang ni tukun-tukun ini kita boleh nampak kehadiran bumhead. Okay, bumhead. Kita boleh nampak dari ikan bumhead ni. So maksudnya di sini menunjukkan kawasan tukun ini telah matang. Cuma ikan hiu sahaja yang kita belum kelihatan di kawasan tukun ni. Okay, next. Okay, inilah jenis ikan yang telah muncul di kawasan tukun kita, tukun perikanan di Lagoon Pulau Layang-Layang. Dan ikan-ikan ini boleh kelihatan lah kalau kita pergi menyelam di kawasan lagoon ni. Next. Okay, sasaran projek untuk penubuhan pusat karang Malaysia ni, kita target dalam masa 5 tahun, kita target Lagoon Pulau Layang-Layang ni penuh dengan terumbu karang lah. Sehingga kini letupan karang hanyalah sebanyak 10% saja, bersama dengan 0.4 kilometer persegi. Dan kita nak tambah lagi lah. Kita nak tambah lebih banyak tukun. Sehingga kini terdapat 350 buah tukun telah diletakkan di Lagoon Pulau Layang, dan ini hanya meliputi 787.5 meter persegi. Dan kita punya sasaran untuk 5 tahun daripada sekarang untuk menjadikan pusat karang-karang ini sebagai pusat kecemerlangan bagi terumbu karang serantau. Okay, next. So inilah karang yang karang yang kami tanam dengan menggunakan tali ya. Kita menggunakan tali dan kerana sebelum ni pada tahun 2005-2006 kita menggunakan tukun, tapi penggunaan tukun ni mengambil masa yang lama untuk kita mendapatkan koral, benih koral tu. Sebab benih koral ni kita kena tunggu proses persenyawaan koral, dan koral tu melekat lagi dekat substrate, so mengambil masa yang lama. Jadi daripada tahun 2019 kita mendapat idea untuk mengambil coral dan dijadikan sebagai benih, dan kita letak di tali, dan dia punya hasil seperti yang tuan-tuan dan puan-puan tengok dalam gambar tu. Mungkin moderator boleh mainkan video tersebut. Yes. So ini adalah merupakan spesies Fossilophora edoxi. Dia punya ketebalan tu macam ni. So dia amat kuku, maksud dia padat benda ni padat. So kadang-kadang tempat ni kita telah propose kepada pihak resort supaya dia boleh dijadikan sebagai satu kawasan untuk para penyelam untuk menyelam dan melihat coral ni dalam keadaan terapung. Itu dia punya keunikan di Pulau Layang-Layang yang kita buat. Okay, next.
Yang ini kita menggunakan menggunakan spesies Fossilophora, okay? Fossilophora, kita gunakan Fossilophora juga dan ini mengambil masa lebih kurang 18 bulan untuk daripada 5 cm dan menjadi kepada keadaan seperti ini. Ni mungkin moderator boleh klik video tersebut. Frame 93. Kita menggunakan kerangka ni, dia punya besar ni, berat dia besi ni menggunakan rod iron. Okay, kita menggunakan rod iron dan dia punya tinggi tu lebih kurang 1 meter, lebar dia pun 1 meter, lebar dia pun 1 meter dengan berat besi tu 18 kilo. Tapi bila ada batu karang tu tumbuh di sana, membesar, so benda ni dia punya berat semua total mungkin boleh mencecah 30 hingga 40 kilo lah. Okay, next. Okay, terdapat dua video. Yang ini merupakan satu lagi usaha kami membuat Malaysian Book of Record suspended planting. Yang kita tanam coral dengan menggunakan tali. Kita mungkin moderator boleh tengok video nombor satu dulu. Kita gunakan spesies Acropora. Okay, kita gunakan dua spesies Acropora dengan pertama kali kita gunakan spesies Poraitis. Penanaman coral ni menggunakan suspended teknik ni telah mendapat pengiktirafan daripada Malaysian Book of Record pada tahun 2018. Ya, pada tahun 2019. Maaf. Okey, video nombor 2. Ini merupakan satu lagi kaedah yang kita gunakan. Kita gunakan kaedah tali tapi di kawasan yang lain, kawasan yang lain kita tanam. Thank you.
Kita kalau kita tengok tadi gambar tadi ya video tadi kita gunakan benda-benda yang terbuang daripada pulau layang sebab seperti tong minyak tu kita nak bawa pergi ke darat balik daripada pulau layang nak bawa balik ke Kota Kinabalu mengambil kos yang tinggi. Contoh dia kalau kita nak sewa kapal saya mengambil kos RM30,000. Jadi daripada kita bawa benda tu besi buruk bawa pergi ke darat ke Kota Kinabalu, jadi kita jadikan dia sebagai base ataupun sebagai landscape, kita jadikan dia sebagai underwater landscape, landscape bawah air untuk menjadi satu tarikan kepada para-para penyelam khususnya open water one. Sebab untuk makluman orang-orang yang nak pergi menyelam di Pulau Layang-Layang ni, sijil menyelam minimum adalah advance. Sebab kenapa? Air yang terlalu dalam melebihi daripada 20 meter dan lagun ni hanya khususnya kepada penyelam-penyelam open water one saja. Jadi untuk untuk memberi satu lagi tempat para-para penyelam open water one ni untuk menikmati keindahan dasar laut, jadi Jabatan Perikanan ni kita bekerjasama dengan resort untuk membuat lebih banyak lagi kawasan-kawasan terumbu karang di kawasan lagun, khususnya untuk para-para penyelam open water one. Next. So ini juga merupakan kerangka kerangka tukun kerangka yang kita gunakan coral jenis Acropora. Okay, boleh tengok video. Tem 79. Oh, yang tadi ni. Kita ulang balik. Okey, itu sajalah. So, terus video tu ulang. So, so itu saja saya punya penerangan untuk pagi ini. Jika ada apa-apa soalan, boleh bertanyakan di bahagian chat room dan saya akan cuba untuk menjawab apa-apa soalan yang dikemukakan.
Cik Dawud atas penerangan yang sungguh informatif dan memang memang ia sangat kerja-kerja yang sangat mengagumkan lah ya bagi kerja-kerja pemeliharaan terumbu karang berkenaan dan pihak PMS serta masyarakat di Malaysia ini memang berterima kasih atas usaha dan juga apa ni berkat-berkat daripada hasil daripada inilah daripada pihak Jabatan Perikanan sendiri dan juga especially kepada tim Encik Daud sendirilah. So kepada kepada peserta pada hari ini kita ingin menjemput kepada mereka yang mempunyai soalan sila kemukakan ataupun unmutekan unmutekan mikrofon anda semua sekiranya terdapat sebarang soalan kepada penceramah. Oh, ada soalan ni saya tengok daripada FND Yang Amri UM. Spesies yang kami gunakan Ceratopora. Jenis ya Ceratopora, Posilopora dengan Acropora. Tapi paling banyak adalah Acropora lah, Acropora millepora, Acropora nobilis. Dan kami punya favorite adalah paling banyak adalah Acropora dan favorite yang spesies kami gunakan adalah Posilopora. Sebab Posilopora ni kami gunakan dia punya ketahanan tu. Dia very resilient, dia punya ketahanan tu. Dia punya handling pun okey. Agak tahan lah Posilopora ni. Ceratopora dia agak cantik, memang cantik. Bird nest. Dan dia punya growth moderate, okey. Then tapi saya tak ada gambar dia tu saya cuma boleh bagi sebab kita baru tanam untuk Ceratopora ni, bird nest, pink bird nest. Yang lain tu kita ada masih lagi dalam keadaan percubaan dan tahun depan baru kita boleh dapat result sebab kami cuma akan masuk ke Pulau Layang Layang pada tahun hadapan iaitu bulan Februari. So barulah kami dapat gather semua informasi tersebut. Terima kasih Cik Dawud. Okey, kita mempunyai beberapa soalan daripada section YouTube Live juga. Soalan pertama daripada Puan Florence Sua. Okey, pertanyaan beliau berbunyi, tali itu adakah memang tali khas? Mungkin beliau merujuk kepada tali yang di video lah. Okey, dia sebenarnya tali dia bukan tali khas tapi dia kami dia banyak jenis tali, tali PP, tali PE semua tu. Saya pun kurang pasti yang mana satu PE, PP semua tu. Tapi tali yang paling bagus adalah tali yang berwarna putih tu. Dia punya size lebih kurang 2 cm. Warna putih tu. Dia kalau dia kena air dia cepat dia cepat macam berbulu tu. So kalau kita guna tali tu dia ada jual dekat kedai-kedai kalau dekat KK tu dekat Segama lah. Sampai ke yang kedai-kedai yang jual-jual tali untuk bot-bot. Betul lah. Dia tali biasa ya. Dia ada special pun. Okey, baik. Terima kasih atas informasi berkenaan Cik Daud. Dan kita ada satu lagi soalan daripada Rosli Ahmad daripada YouTube Live. Okey, soalan beliau berbunyi, penanaman menggunakan tali dan besi ini tidakkah memberi kesan atau mengubah ekologi semula jadi dasar laut? Itu soalan beliau. Oh, tidak. Dia tidak akan mengubah apa-apa sebab tali ini kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok tadi tali itu, di coral tu dia besi tu, contohnya besi ya. So coral tu dia akan encrust. So bila dia encrust, so
walaupun tali itu plastik, tapi dia encrust, dia tutup. So, no problem. Tidak ada masalah. So, daripada masa ke semasa, semua tali itu nanti akan dilitupi oleh coral, iaitu kalsium karbonat, batu kapur. Jadi, tak ada masalah lah. Tidak ada masalah. Baik, terima kasih atas penerangan berkenaan. Okay, terdapat satu lagi soalan daripada Erna Mitch R. Soalan beliau berbunyi, apakah fungsi bagi makmal basah? Oh, fungsi makmal basah itu untuk kami kita buat kerja-kerja mengukur ikan sebab dia memerlukan kerja-kerja yang basah lah. Mengukur ikan, lepas tu ais, penggunaan ais pun banyak air di sana. So that's why kita perlukan makmal basah tu. Okay, terima kasih Cik Dawud atas penerangan berkenaan. Okay, kita buka lagi sekiranya ada lagi soalan daripada ahli-ahli di dalam Webex dan juga di dalam YouTube Live. Kita akan bagi sedikit masa lagi. Sekiranya ada, mungkin ada yang malu-malu, boleh typekan di ruang chat sahaja. Okay, ada satu soalan lagi daripada Encik Effendi YA di bahagian Webex chat. Okay, kepada Encik Dawud, pihak Marsal ada mengambil data alam sekitar seperti suhu air laut dan sebagainya? Kita cuma mengambil 6 bulan sekali lah sebab keadaan di sini tidaklah begitu keadaan di pulau lain-lain tidak pencemaran, maksudnya orang ada amat kurang, jadi pressure terhadap pulau tersebut tidaklah tinggi seperti mana pulau-pulau yang ada di Sabah ataupun di Semenanjung Malaysia. Jadi data-data yang kita ambil untuk suhu air, salinity dan sebagainya, kita cuma ambil 2-3 kali dalam setahun lah. Tak begitu kerap. Terima kasih Cik Dawud. Okay. Mungkin dia telah menjawab bagi persoalan bagi Cik Effendi YA. Terima kasih Cik Dawud. Kita boleh tunggu lagi. Mungkin ada lagi yang akan bertanya. Okay, satu lagi soalan Cik Dawud daripada Florence Sua di bahagian YouTube Live. Okay. Pertanyaan beliau adalah, tali tidak akan putuskah jika sekiranya banyak coral tumbuh? Okey. Untuk soalan yang bagus. Yes, dia akan putus. Tali itu yang kita orang buat, kita ada buat 4 line. Okay, kita ada empat lain. Dua lain dah putus. Tapi dia, walaupun dia putus, kita tak sambunglah sebab dia putus sebab coral tu dah besar lah. Coral tu dah besar. So biar dia putus dan coral tu yang dia jatuh ke dasar tu dia akan menjadi terumbu karang semula jadi sebagai substrate. Untuk kalau dia jatuh pun dia mati. Coral yang jatuh di dasar tadi akan menjadi substrate untuk coral baru untuk tumbuh di kawasan tersebut. Terima kasih Cik Dawud. Semoga ianya memang menjawab ya. Baru kita tahu juga sebenarnya memang dia akan putus, tetapi memang cukup kukuh sudah untuk hidup sendiri juga di dasar laut tu ya.
Ada satu lagi persoalan, Cik Daud daripada Azroy Fahmi di YouTube Live. Sekiranya kedalaman lebih dari 20 meter, adakah kita perlu menggunakan tangki tekanan? Terima kasih. Persoalan beliau. Tangki tekanan? Mungkin dia merujuk kepada ni, mungkin tangki oksigen tu. Bagi diving mungkin. Ya, kita kena guna. Itu semestinya wajib lah kita guna benda tu. Kalau kita tak gunakan tangki scuba tu, susahlah kita nak menyelam kan. Kalau lebih daripada 20 meter pun kita masih gunakan tangki menyelam tu lah. Sehingga kedalaman 40 meter. Satu lagi persoalan Cik Daud, ini daripada saya sendirilah. Sebenarnya koral ni dia mempunyai terumbu karang ni, dia, adakah dia mempunyai kedalaman maksimum untuk dia tumbuh ataupun dia perlukan suhu yang sesuai ataupun kedalaman yang tidak terlalu dalam jauh daripada cahaya matahari? Okay, dia koral ni dia perlukan cahaya. Dia perlukan cahaya. Ada terdapat koral yang perlukan cahaya yang kurang. Contoh dia biasanya LPS lah, large polyp stony. Maksud dia koral yang mempunyai tentacle-tentacle seperti Euphyllia dan sebagainya. Biasanya koral-koral ni dia perlukan cahaya yang kurang. So dia biasanya koral-koral macam ni dia berada, kalau di pulau lain-lain dia berada pada kedudukan 20 hingga 30 meter sebab dia perlu cahaya. Tapi kalau kalau sesuatu kawasan itu mempunyai suspended solid yang tinggi, okey, dia agak murky ataupun keruh, so coral-coral yang LPS ni dia boleh didapati pada kedalaman 5 meter hingga 10 meter. Tapi coral-coral yang memerlukan cahaya yang banyak, contoh dia seperti Acropora, Posilopora ni, dia boleh hidup, kalau macam di pulau layang-layang ni, dia boleh hidup sampai pada kedudukan 20 meter ataupun 30 meter sebab penembusan cahaya yang terlalu banyak, terlalu tinggi. So senang untuk coral-coral ni hidup dan memang cahaya memainkan peranan yang amat-amat penting untuk kebesaran coral. Baik, terima kasih Cik Daud. Okey, kita ingin buka lagi sedikit masa bagi sesi Q&A. Kiranya ada lagi yang ingin bertanya di dalam Webex ataupun di dalam YouTube Live. Kiranya ada lagi. Untuk makluman, YouTube Live mempunyai 64 peserta yang sedang menonton sesi pada hari ini. Oh, ada YouTube live ah? Ya betul Encik Dan. Kita ada sesi juga bagi YouTube live kepada mereka yang tidak mempunyai akses Webex lah. Okey, sekiranya tiada lagi soalan daripada, oh ada satu lagi daripada Cik Rosli Ahmad, okey, daripada YouTube Live, jika koral ini dibawa ke daratan, berapa lamakah ia boleh tahan ataupun ia hidup? Apa dia? Soalan ulang sekali, saya kurang dengar tadi. Okey, soalan beliau tuan adalah jika koral ini dibawa ke daratan,
berapa lamakah ia boleh tahan ataupun boleh hidup? Oh, dia ke darat, bawa ke darat ni dia ada ke dalam air ke ataupun dia dalam, dia terdedah kepada udara? Itu itu saya kena kena perincikan soalan tu lah, sebab kalau saya anggap kalau dia di dalam air, dalam air pastikan dia tidak terkena cahaya yang banyak, sebab cahaya kalau kena cahaya dia akan panas, air tu panas, dia bila air panas so coral tu akan mati cepat. Jadi pastikan air tu kalau kita bawa ke darat, pastikan coral tu dalam kalau kalau nak simpan lama, pastikan air laut yang yang kita simpan dengan coral tu pastikan dia sejuk. Dia macam suhu dia sama macam apa yang ada di di laut. So coral tu boleh hidup lama. Dia tak perlu oksigen. Dan kalau coral tu dibawa ke daratan tanpa air, kita bergantung kepada spesies lagi. Kalau spesies Fossilophora, yes. Kalau setakat 5 minit, 10 minit tanpa air, kalau kita nak kerja-kerja mengikat benda ke besi atau mengikat pada tali tu, boleh tahan. Benda tu boleh tahan. Tapi dia waktu kita ikat tu kalau boleh kita sentiasa siram lah. Kita sentiasa siram new bin itu, fragment itu, supaya coral tu sentiasa dia tak stres ataupun dalam keadaan sejuk. Dan pastikan coral tadi itu dia tidak kena dengan terdedah dengan cahaya matahari yang tinggi. Kalau ada cahaya matahari dia akan panas, dia, suhu akan tinggi, so coral tu akan mati dan stres. Baik, terima kasih Encik Daud. Rasanya kita boleh rampungkan sesi pada hari ini. Okey, memandangkan tiada sudah soalan daripada pihak peserta. Okey, ada satu lagi. Minta maaf Encik Daud, ada satu lagi daripada Yap Mio E. Okey, daripada YouTube Live. Okey, selamat pagi semua. Saya Miss Yap. Bolehkah saya bertanya, apakah persediaan yang perlu dilakukan untuk menjadi seorang researcher seperti Encik Daud, Tuan Daud? So itu persoalan daripada Miss Yap lah. Oh, kita boleh ikut apa-apa kursus marine biology yang ditawarkan di universiti. Contoh dia kalau dekat UMS. UMS ada kursus dekat BMRI, Borneo Research Marine Institute. Kalau dekat UNIMAS tu ada fakulti sains dan teknologi. Kita Jabatan Perikanan pun baru mengambil pelajar-pelajar ni. Dekat UM pun ada, dekat UPM pun ada, dekat USM pun ada, dekat UMP pun ada. So tuan-tuan dan puan-puan boleh tengoklah. Boleh melayari UPU ataupun universiti tersebut. So universiti yang saya sebut tadi ada menawarkan kursus-kursus marine, bidang marine. Terima kasih Cik Daud. Okey. Betul, di pihak UMS pun sekiranya kepada sesiapa yang ingin berminat untuk menceburi bidang sains marine ataupun untuk menjadi marine scientist, mereka boleh, anda semua boleh mengikuti program-program di bawah Borneo Research Marine Institute daripada UMS bagi kerjaya-kerjaya seperti yang dilaksanakan oleh tim Encik Daud lah. Okay. Bagi sekiranya tiada lagi persoalan daripada pihak peserta daripada WebEx dan juga YouTube Live, terima kasih sekali lagi diucapkan kepada penceramah kita pada hari ini, Encik Daud, atas sokongan dan juga peluangan masa yang telah diberikan pada hari ini bagi sesi pembentangan dan juga
begitu banyak video-video berinformatik dan sangat menarik, memang khas untuk pelajar-pelajar dan juga publik lah seperti kami ini untuk lebih mempunyai awareness dalam bidang sains marine dan juga especially dalam pemuliharaan terumbu karangnya dalam ekologi marine Malaysia lah. Terima kasih sekali lagi Encik Dawud. Okay, ini okay, kita akan kongsikan pautan bagi e-sijil kepada semua peserta. Sebentar lagi kita akan kongsikan dan dengan ini kita ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir sama ada di dalam Webex dan juga di dalam YouTube Live. Okay, sila sertai kami bagi sesi-sesi juga pada akan datang dengan topik lain dan semoga kita berjumpa lagi di sesi yang akan datangnya. Okay, dengan ini kita akhiri sesi dengan ucapan sekian terima kasih. Terima kasih Encik Daud. Sama-sama.